Assalamualaikum and hi everyone. Saya Syukriah dari Espresso. So, hari ini saya nak kongsikan cara untuk kita create digital business card. Hanya dengan beberapa langkah mudah sahaja, digital business card anda sedia digunakan dan dikongsi. First, kita visit Espresso platform. Klik register business. Then pilih package premium. Lengkapkan details perniagaan atau servis anda di ruangan yang disediakan. Masukkan email perniagaan anda. Masukkan nama perniagaan anda. Kemudian pilih kategori yang berkaitan dengan perniagaan atau servis anda. Masukkan details perniagaan atau nyatakan produk dan servis anda di ruangan description dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Masukkan lokasi kedai anda atau untuk online business owner, saya cadangkan anda pilih lokasi yang berdekatan dengan rumah anda. Masukkan alamat kedai anda, business hour, masukkan 24 keping gambar produk atau servis anda hanya dalam format JPG dan JPEG sahaja. Nombor phone serta nombor WhatsApp anda. Website link. Masukkan email. Facebook link. Instagram link. Untuk video, hanya YouTube link sahaja. So, kita copy link YouTube seperti contoh dalam video. Masukkan 3 video. Dan klik preview. Tunggu sehingga digital business card preview. So, inilah digital business card yang saya create tadi. Jangan lupa klik submit listing. Lengkapkan details dan buat bayaran secara online. Klik sign up now. Pilih account bank. Dan proceed. Buat bayaran macam biasa. Your digital business card is done. Sebarang masalah atau pertanyaan, boleh hubungi saya. Thank you for watching. Stay safe and take care. Bye.